Lampu UV tidak harus digunakan untuk mensterilkan tangan atau mana-mana bahagian kulit kerana perbuatan ini boleh menyebabkan gangguan kulit. Tidak, amalan menyembur alkohol atau klorin pada seluruh badan anda tidak akan membunuh virus yang sudah memasuki badan anda. Tiada bukti yang menunjukkan bahawa penggunaan ubat kumur akan melindungi anda daripada jangkitan coronavirus baru.